boleh duduk ah. Ya, cepu. Yang saya tak saya tadi saya secara yang call dari kita tu. Saya nak minta ni lah di permohonan ni lah. Okey. Perakuan penginapan. Kita dah tak pegawai lah tapi awak punya tak sesuai. Pasti kita boleh bagi perempuan ni. Nak lulus juga boleh tapi boleh-boleh yang tu kita sediakan lah. Okay. Kalau sediakan saya boleh keluarkan perempuan ni. Sekejap lah nanti saya buka kira lah. Boleh. Yang ni ada sikit lah untuk buat minum-minum. Untuk minum. Lepas kalau dah lulus nanti ada bahagian dia lagi tambah. Okay. Yes. Thank you.
masuk account yang tak ada.